Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kita akan mengulang kaji tajuk alih bentuk komunikasi pengajian am semester 3 dan soalan hari ini ialah keywordnya istimewa sedikit iaitu statistik. Jadi bagaimana cara untuk kita selesaikan soalan dengan keyword statistik. Okey, jom kita belajar. Langkah pertama, kita baca soalan dahulu. Mari kita baca soalan bersama-sama. Berdasarkan maklumat dalam jadual di bawah, buat analisa terhadap statistik pembantu rumah warga asing yang melarikan diri daripada majikan mengikut warga negara terpilih dari tahun 2010 hingga tahun 2013. Jelaskan usaha-usaha yang dilakukan oleh kerajaan untuk mengurangkan masalah pembantu rumah warga asing yang melarikan diri daripada majikan. Langkah seterusnya, kita akan tentukan kehendak soalan. Soalan, keyword yang pertama ialah statistik. Okey, jadi statistik ni kita tak tahu pola apa dia nak. Kita sama ada pola perubahan ataupun pola perbandingan. Jadi disebabkan tak tahu, jadi kita decide untuk buat pola perubahan. Memandangkan dalam soalan ini ada tempohnya daripada tahun 2010 hingga tahun 2013. Maknanya ada 4 tahun kat situ. So bolehlah kalau kita nak buat pola perubahan. Dan kita juga boleh buat analisa pola perbandingan juga kerana ada dua jenis jumlah kat sini dalam jadual, iaitu jumlah mengikut tahun dan jumlah mengikut negara. Okey, jadi untuk analisa data kita tentukan berdasarkan kita buat mengikut pola umum, iaitu satu analisa pola perubahan dan satu lagi analisa pola perbandingan. Okey, manakala untuk analisa pengetahuan kita akan cari dua juga, iaitu keywordnya ataupun kehendak soalannya ialah jelaskan usaha-usaha yang dilakukan oleh kerajaan. Okey, jadi kehendak soalan kita dah tentukan, iaitu format jawapannya ialah 2 tambah 2 format berasingan, dan kehendak soalannya ialah 2 analisa data dan 2 analisa pengetahuan. Okey, seterusnya kita akan tentukan analisa data. Okey, tadi kita dah tentukan untuk analisa data kita akan buat pola umum. Okey, satu pola perubahan dan satu lagi pola perbandingan. Okey, jadi memandangkan di dalam soalan ini ada 4 tempoh, 4 tahun, 2010 hingga 2013. So, mari kita tentukan pola perubahan dahulu. Okey, daripada soalan ini kita dapati bahawa terdapat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 buah negara. Okey, 7 buah negara. Okey, mari kita tentukan pola perubahan setiap negara ini dari tahun 2010 hingga tahun 2013. Okey, didapati bahawa negara Indonesia mengalami pola penurunan, negara Myanmar meningkat, negara India meningkat juga, negara Vietnam pola tidak konsisten, naik turun, Filipina meningkat, Thailand pola tidak konsisten, naik turun, Sri Lanka juga pola tidak konsisten, naik turun, dan itu saja. Di sini kita boleh tentukan bahawa terdapat 3 jenis pola perubahan. Okey, iaitu ada pola meningkat, ada pola menurun, dan ada pola tidak konsisten. Okey, jadi bolehlah kita pilih satu untuk pola perubahan kita dalam jawapan. Sama ada nak pilih pola meningkat, pola menurun, atau pola tidak konsisten. Okey, jadi kalau cikgu nak pilih pola meningkat, kan? Senang. Okey, negara yang terlibat untuk pola meningkat ialah Myanmar, India dan juga Filipina. Okey, jadi cara untuk menulis jawapannya sama sahaja seperti
latihan yang sebelum ini. Okey? Kerana dalam soalan ini maklumat semua lengkap, jadi kita boleh tulis jawapan untuk pola perubahan sama seperti latihan yang sebelum. Seterusnya untuk pola perbandingan. Okey, daripada soalan ini bila kita baca, okey, cikgu baca semula soalan ya. Buat analisa terhadap statistik pembantu rumah warga asing yang melarikan diri daripada majikan mengikut warga negara terpilih dari tahun 2010 hingga tahun 2013. Jadi untuk pola perbandingan ini, keyword yang perlu kita beri perhatian ialah mengikut warga negara terpilih dari tahun 2010 hingga tahun 2013. Bermakna soalan ini meminta kita menganalisa pola perbandingannya berdasarkan warga negara. Kita kena tengok maklumat daripada warga negara. Contohnya Indonesia dari tahun 2010 hingga tahun 2013, berapa orang. Pada jadual ni kita dapati bahawa warga pembantu rumah daripada negara Indonesia merupakan yang tertinggi, okay, jumlah yang melarikan diri. Dan daripada Myanmar, pembantu rumahnya paling kurang ataupun yang paling rendah melarikan diri daripada majikannya. Okey? Langkah seterusnya, analisa pengetahuan. Cikgu baca semula soalan untuk analisa pengetahuannya. Okey, berikan langkah yang boleh diambil oleh kerajaan untuk mengurangkan masalah pembantu rumah warga asing melarikan diri dari majikan. Okey. Jadi apakah yang patut kerajaan buat bagi mengelakkan daripada pembantu rumah melarikan diri daripada majikannya? Okey, mari kita fikirkan bersama-sama. Okey, apakah langkah yang patut diambil untuk mengatasi masalah pembantu rumah melarikan diri daripada majikan? Yang pertama, mungkin kerajaan boleh mengetatkan lagi undang-undang. Okey, undang-undang antara majikan dan ejen kepada pembantu rumah. Yang undang-undang yang boleh menjaga kebajikan pembantu rumah dan juga majikan. Okey, itu yang pertamalah, mengetatkan undang-undang. Yang kedua, mungkin juga kerajaan menetapkan supaya ejen yang ingin membawa masuk pembantu rumah hendaklah memberi latihan dan persediaan yang lebih awal kepada pembantu rumah tu supaya mereka tidak akan rasa terkejut apabila berada dalam negara, dalam negara Malaysia dan menjadi pembantu rumah di negara asing, kan? Kalau tak, nanti masuk dalam negara Malaysia, budaya hidup dah berbeza, mereka terkejut, tahu tak? Jadi sepatutnya diberi latihan yang lebih awal lah, beri latihan yang lebih awal supaya mereka boleh menyesuaikan diri di tempat yang baru, kan? Okay, yang ketiga, mungkin juga kerajaan boleh menjaga kebajikan kepada pembantu rumah. Contohnya dalam antara peraturan untuk memiliki pembantu rumah tu hendaklah diberi satu hari untuk bercuti. Tidaklah bekerja 24 jam bersama majikannya. Ada hari untuk bercuti dan berjumpa saudara mara mereka di dalam negara. Okey? Itu antara brainstorm yang boleh kita buat sebelum kita pilih jawapan yang paling tepat untuk soalan kita ni, kan? Mungkin ada lagi jawapan-jawapan yang lain yang kamu boleh tuliskan. Daripada hasil brainstorm kita tadi, mari kita lihat apakah jawapan yang paling sesuai untuk soalan ini. Okey, langkah-langkah yang perlu diambil oleh kerajaan untuk mengelakkan daripada pembantu rumah melarikan diri daripada majikannya. Okey, jika kita lihat di sini, yang pertama, kebajikan pembantu rumah warga asing perlu diutamakan. Okey, nampak? Contohnya, keperluan makanan mereka, pakaian mereka, tempat tinggal mereka, okey, keselesaan mereka menetap dekat dalam rumah tu dan menjalankan tugas dengan baik. Itu kebajikan yang paling utama. Okey, yang kedua, kita lihat pula yang kedua. Okey, menjalankan latihan kemahiran untuk membantu pembantu rumah oleh majikan. Okey, maksudnya kerajaan mengambil langkah supaya memastikan ejen dan juga pembantu rumah dan juga majikan memberikan latihan yang
lebih awal, bagi tempoh untuk pembantu rumah ni menyesuaikan diri dan menerima latihan yang lebih awal, contohnya dalam seminggu atau dua minggu ataupun sebulan, okay? Supaya mereka serasi dan boleh menjalankan tugas dengan baik dalam rumah tu. Okay? Yang ketiga, mengetatkan lagi peraturan pengambilan pembantu rumah warga asing. Okay, ini berkaitan dengan peraturan lah. Okay, nak ambil pembantu rumah, mesti ada tempoh dia berapa lama dan sebagainya. Okay, ini proses untuk pengambilan pembantu rumah. Perlu ditapis dulu majikan tu bagaimana, pembantu rumah tu bagaimana. Okay, ini proses di peringkat di peringkat antara dua negara. Okay, yang dua ni tadi, yang atas tadi, kebajikan dan juga menjalankan latihan tu antara majikan dan pembantu rumah. Yang ketiga ni mengetatkan peraturan tugas yang ataupun ini adalah mengetatkan peraturan ni di peringkat kerajaan antara dua negara. Apa yang patut mereka buat, kan, supaya memastikan kedua-dua belah pihak tidak mengalami kerugian. Okay? Jadi dah siap. Okay, selesai sudah soalan kita kali ini. Diharap soalan yang mempunyai keyword statistik dapat membantu pelajar untuk menjawab soalan-soalan lain yang mempunyai keyword yang sama. Okay? Cara penyelesaiannya, kita gunakan kaedah pola umum. Okay, tetapi bergantung juga kepada jadual yang diberikan. Okey, jumpa lagi di kelas yang akan datang. Bye.